Hai, Assalamualaikum Cik Mah di sini. Hari ini Cik Mah nak tari ikan semilai. Nice. Cik Mah boleh ngai baru ni. Behe-behe dia. Lepuh kari dengan serbuk lada kering. Lepuh kari, kari ikir lah. Lepas tu, haba capur, bawang putih, bawang merah, bunga gateh, daun kari. Daun kari. Ini daun kesum. Kesum. Lepas ni lah. Terus dengan bendi ni. Cik Mah kutip pokok ni belakang ni. Nak bawa dalam gula tu lah. Ini ke semilai. Capu dengan ke duke lah. Seko. Ke semilai seko. Cik Mah kejar. So. Santan. Santan. Okey. Hari Cik Mah siap bahaya-bahaya dia deh. Masuk minyak. Panaskan minyak. Bawang merah, bawang putih. Tambah dulu. Biar ia garing sikit. Kekuningan. Hari ni budak buka sekolah dah kat tempo. Nak masuk cepat-cepat lah. Anak nak balik sekolah pula kan ni. Masuk cepat-cepat. Dan kuning. Kuning dah kita masuk. Halba campur. Daun kari. Masuk serbuk kari. Ya, ayo naik minyak. Bawa kita bubur santan. Biar ayo naik minyak ni. Kasih jawa. Tengah orang nak kakak masuk ubah yang sejauh. Tapi Cik Mah kakak tunggu selalu buat kerja muda. Biar dia ikut betah. Ini kita bersate. Hari ni Cik Mah kena buat dah. Cuma hari ni Cik Mah tak rebus. Cik Mah patak patak buat jin. Cik Mah tak rebus dulu. Terah lagi mari. Nampaknya kari Cik Mah naik minyak dah. Bubah air tu. Air tak pun kita bersatu. Minyak dah ni. Hai.
ni gelegok dulu. Kita tuduh dia gelegok dulu. Letak. Kita buat gula. Garam buat gula lah. Cukup rasa lah. Cuba daun kesum. Bunga gatel. Kita pakai cakap-cakap. Tunggu ya gelegok lah. Gelegok. Kita buat terung selalu lah. Masuk belakang. Masuk belakang terung. Bendi. Bendi. Ya gelegok. Ini kita bergula, segalanya cukup rasa. Kari Cik Mah. Bergok dah. Masuk dah Cik Mah bubuk. Garis cukup rasa dah ni. Kita boleh akak lapan ni. Okey. Juga cakap ni Cik Mah. Hujan. Rumah Cik Mah hujan. Apa? Ha. Ni. Hujan. Hujan. Hujan lah hujan. Boleh juga. Sia-sia pokok. Ha. Belakang rumah Cik Mah lah ni. Oh, hujan lebat. Haa, kari Cik Mah. Legok dah. Mandi dia dah. Lepas ni, kita boleh akak. Okeylah. Sampai di sini sahaja video Cik Mah. Terima kasih Mak Mana tengok video Cik Mah. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Doa-doa salah kesihatan Cik Mah. Sebab dalam 2 hari ni Cik Mah nak buat kimo pun tak 7 hari boleh 4 ni Mah saya buat kimo. Minta-minta kawan-kawan semua doakan kecepat ke Cik Mah. Okeylah. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.